Polis Diraja Malaysia PDRM yakin kehilangan Pastor Raymond Koh Keng Ju di Petaling Jaya Februari lalu ada kaitan dengan kumpulan dalang penyeludupan senjata api dan dadah. Diketuai seorang lelaki yang ditembak mati di Ulu Lenggong, Kedah 17 Jun lalu. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar memaklumkan siasatan awal terhadap tiga lagi suspek mendapati kumpulan terbabit mempunyai jaringan dengan sebuah kumpulan di negara jiran. Siasatan kita juga mendapati bahawa kumpulan ini ada hubung kait dengan satu kumpulan lain di sebelah selatan Thailand. Jadi kita sudah bekerjasama dengan rakan kita di Thailand dalam kita meneruskan siasatan. Pada 13 Februari, Raymond, 62 tahun, diculik kumpulan lelaki bertopeng di jalan SS4B Palang 10, kurang 100 meter dari kompleks perumahan polis di Kelana Jaya. Tan Sri Khalid ditemui pada majlis serah terima tugas pengarah integriti dan pematuhan standard, Jabatan Pengurusan, Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam dan Majlis Pemakaian Pangkat Pegawai Kanan PDRM di Ibu Negara.